Oh. Sarjana utama sebelah tu sekolah rendah kan? Sarjana juga tapi sekolah rendah. Sekolah rendah. Ini sekolah rendah lagi sekali, bang. Oh, satu pagar ni? Ha. Pagar yang sama? Ha. Oh. Siap ada poli ni. Apa MB? Abang tengok tu, dia makan dengan tu, dia nampak popper tu, tu dah sekolah rendah. Oh, itu dah sekolah rendah. SKQ. Tapi pagar yang sama. Tak, tapi ada border lah. Dia buat pagar lah, ada border je lah. Yang susu gajah tu, popper tu, tu sekolah rendah. Tapi padang share. Oh, padang share. Padang share, dia buat share. Dia cerita lah. Bila dia? Oh, kanan tu. Dah warm up lah. Aduh. Apa yang saya tinggal lah, tak ada apa. Budak SPM semua ni. Oh, macam best sekolah ni. Ha? Oh, itu ramai-ramai tu apa? Oh. Eh, tak ada ke pengangkap sini? Aku tengok ni. Tak ada pun pengangkap. Okay. Bebas denggi. Oh. Oh. Menyapu ada. Tak ada penangkap. Kanika sekolah ni pukul sifat dah. Aduh. Jalan DJM Bukit Saudiana yang berhubungan sekali. Mak tu, dari mana? Itu siapa? Baju merah, baju merah. Semua baju merah. Saya bagian mana? Ha? Saya main bagian mana? Saya bagian. Baju merah? Tak ada. Ha? Saya bagian red. Terima kasih.
Duduk luar ni ke? Ha? Duduk luar. Ni apa? Libero? Ni ni. Okay. Okay. Ya, jumpa cikgu lah. Minum air dulu. Aduh. Alamak, Sarjana Putra. Padahal dekat je sini. Dia sampai. Sarjana juga lah tu. Ah, Sarjana juga. Dah pergi main satu game. Nama cikgu lupa lah. Sajali, Sajali. Okey lah, ada kos. Nanti kan? Longkang banyak. Ya. Tapi main masuk longkang. Kutip bola longkang. Oh. Longkang banyak macam. Ini pasang jaring ke apa? Ya, direk lah. Oh, ya. Boleh? Ini kun. Kun siap. Boleh? Bawa juga, ya? Boleh. Bentar ke, kan? Penat, ya. Panas. Tinggi tu kan, jatuh, eh. Wais, tolong. Tak telefon siapa kat tadi. Adik, tolong kat sini. Okey, Akif. Ni daerah Gombak kan? Mana? Sekolah ni? Eh, daerah Gombak. Ha. Okay. Saling. Dah. Ya, kita daerah apa kalau ikut kat sini? Kuala Selangor sini. Kalau Gombak jauh sana. Gombak dah ke Sungai Buloh. Dia sampai depan ni. Sekolah Agama Pelajaran Gombak. Oh, dah Gombak. Ah, depan tu je. Dari sampai 2 KM je depan. Masuk je dalam. Jalan kereta. Apalah orang boleh. Ah, driver tu. Tu dah ada lah. Ah, dekat driver tu driver. Okay, mana yang masuk? Ah, lain nak apa? Dia nak warm up ke? Tak payah kan? Dah. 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 Ah, dah. Nak bergambar ke? Bergambar dulu. Lepas sana apa? Tuh, tuh. Bergambar dulu ke? Okey, bergambar dulu. Jaja gambar dulu. Gambar dulu, gambar. Okey, gambar dulu. Gambar dulu ke tadi. Masih apa itu? Form 5 orang ke? 3, 4, 5. Orang belakang. Hari tu, hari tu main kat sana okey? Yang lawan dekat Bandar Baru Sungai Buloh. Yang mana? Laki ke? Saya tak ingat sebab cikgu main lembak, saya tak ikut. Saya okey kot kan tu lah. Budak-budak ni nak. Eh, ini bawah apa? U18 ke? Eh, mana ada. Form 5 paling tinggi. Paling dia pelapis sebab budak senior dia orang dah tak ada dah. Ini tinggal form 5, form 4, form 3, form 2. Campur kat. Campur. Tapi sebab dia orang memang besar. Form 4, daripada form 4 pun dah besar dah. Mantap. Itu MNCC. Apa, Johan? Tak. Mana? Saya tak sure sebab saya tahun ni baru saya incas dia orang. Yeah. Tahun lepas saya tak ni. Sebab tahun lepas saya tak involve dengan dia orang. Oh. Ya. Badan dah ada ni. Tak, badan ada tapi main tak jadi tak leh kan. Ya, yelah, yelah. Ni, saya banyak nak kena polis orang lagi. Esok saya hantar seorang pergi AKBN Cembung. Oh, Cembung yang dia open untuk tu. Saya pergi saya hantar cari player kan. Saya hantar je cakap. Boleh ni cakap. Hantar je. Bawa sebab seorang tu boleh lepas SPM dia nak tinggi kan 180 kan tapi tak lepas juga tak bos okay, berdiri belakang lain dekat driver tu bawah okay, dah. Lena. Ini pun under training. Pagi semalam kan, budak-budak formal ni kan, pergi formal. Ini terlebih semalam. Salam je. Salam. Nah, salam. Nanti minggu depan lah
saya pergi sekolah cikgu. Bukan free ke? Perempuan. Itulah takut ada event. Tak apa. Kalau tak ada ni depan, tinggal lagi satu. Kalau kami atas ni boleh datang sekolah. Kami atas sini pun boleh. Nak main kat sini? Panas sini ke? Yang kita orang pun open juga. Lagi panas. Tengah-tengah padang. Semalam memang panas. Kami tak nak hujan eh? Itulah mudah-mudahan hujan petang lah tengah hari kan. Yelah. Saya berdiri. Saya berdiri atas ni. Tengoklah macam ni. Jatuh ni. Duduk eh. Penat cikgu. Ya. Duduk eh. Sekejap, sekejap. Siapa yang first tu? Tak tengah. Oh, dia kongsi padang eh. Tapi dengan SKS sekolah rendah kongsi padang. Tapi ini sekarang ada orang sewa. Sekolah kebangsaan lah. Sekolah luar. Tadika luar. Patutlah. Wah, best lah boleh ni. Alah, lupa nak bawa antena. Kita orang antena dengan scoreboard semua ada lah tu. Tak ada scoreboard, tak ada jaga. Kira lah. Iban kira. Iban kira. Kau jangan sabotaj pula kan. Okey, sekolah ni mula dah. Seorang lagi. Tiga puluh satu eh? Point. Bolitan, bolitan. 31 eh? Berapa game kita nak buat? Tengoklah saya cuaca eh. Okay. Nanti 16 kita tukar tempat. Boleh? 16 pagi kita tukar tempat. Ni dah 7 eh? Imbol. Apa nama kata ni? Alif mana ni? Ya. Alif. Bila Ismail. Imbol. Sana masuk. Orang musuh sana. Sini tak payah. Sini saya tu. Alif. Ya. Boleh. Nak mana ya? Rul. Kakak Syed. Rul. Dapat poin buat apa? Dapat poin buat apa? Dapat poin buat apa?
Satu suara, satu suara, come on. Dia bawa macam tu. Sana. Berapa? 12 lah. 12, 13, 4. Ya, ya, ya. Wisel. Ya. Point. Tiga belas.
Alah. Okey, tukar empat. Tukar empat, sana belakang. Pusing sana. Okey, jalan. Thank you.
Idea dah. Jim, come on. Kau dendam dengan aku ke? Masuk dulu. Kau setting berapa kali setting? Fusbol buat apa? Fusbol nak dulu. Mana lebih kali orang nak terus. Ball pitch. Hey,
Bloker. Blok lah Denny, blok lah Denny. Buang bola pula. Orang dah bagi poin, kau pergi buang. Bol, bol. Di Libero ke? Dia bukan Libero. Kita consider dia Libero lah. Maksudnya saya nak cakap tak nak sebelum ni role dia Libero. Jadi kita nak elakkan dia main pukul belakang dulu. Saya tak tahu dulu. Nanti dia terbiasa. Dia terbiasa. Dia akan lupa nanti. Chance ball, chance ball. Striker ready. Jangan ke belakang ini. Jangan ke depan. Ni form apa tu bang? Perempuan. Bulan 3 pun masuk perempuan. Dia main under 12 lah. Dia selalu main libero juga. Main pun tahu tu. Mesh point. Okay, last point, come on. Putra, first ball macam mana Putra? First set uruk. Try digging. Masuk je. Jadi, first spiker mana? Baru. Belakang. Okey, dalam. Okey, jalan. Okey, go. Oh, budak. Mana first seat sini? Korang sini kejap. Korang main apa tadi? Sini. Enam orang yang dalam game tadi. Korang sibuk nak borak dengan luar, buat pun. Orang dalam game, korang boleh borak sesama korang je. Tak payah fikir orang luar. Kalau korang pergi game, orang luar psycho. Korang tak sibuk dengan orang luar awak pun. Weh, tanda apa yang dekat mana? Apa? Tazrul dekat. Oh, nombor 3. Oh, tu. Yang 3-3 pecah. Kondan ke apa? Korang payah. Buka lah. Orang luar. Atas tu. Masalahnya set awal abang aja di sebab tadi tak jawab kan dekat je kan
Okey ya. Okey ya. Lelaki tu. Ni kan, ni kan. Semua boleh habis. Kalau betul ke depan kau. Kalau boleh.